Calon Barisan Nasional Parlimen Hulu Selangor Datuk P. Kamala Nadin dan calon BN Dewan Undangan Negeri Hulu Bernam Datuk Rosi Soha teruja apabila menerima sambutan baik warga Felda Gedangsa ketika hadir pada sesi ramah mesra di kawasan pasar Selasa Felda Gedangsa pada Selasa. Kamala Nadin dan Rosni meluangkan masa hampir sejam dan turut bersarapan pagi bersama penduduk setempat. Antara yang sempat ditemui adalah veteran UMNO Ahmad Daud Kulub Sikin, 90 tahun yang datang ke pasar dengan berkerusi roda. Kamala Nadin berkata beliau mengenali sejarah kepimpinan Ahmad Daud yang merupakan peneroka asal Felda Gedangsa dan telah banyak menambungkan bakti di dalam tanah rancangan tersebut. Sementara itu, Rosni memuji kesungguhan warga Felda mengusahakan pelbagai bentuk perniagaan sebagai sumber pendapatan selain memberi peluang kerja kepada anak peneroka.